saya Syahidah dari Damansara. Hari tu KU datang awal sebab dia akan shoot dulu dekat kawasan mana nak nikah tu, and then shoot saya time nak make up, lepas tu shoot masa sebelum nak turun sampai nikah. So quite detail lah, setiap momen-momen yang penting tu ada shoot. And then since kita orang kayu tak nak post, so photographer, videographer tu tolong direct apa nak dibuat, senyum macam mana. Okay, senang. Nikah hari lain, sana hari lain. So setiap satu tu dapat juga outdoor. So lepas dah habis tu kita buat outdoor dekat kawasan persekitaran. Photographer, videographer sangat supporting dan sangat best, and pandai direct apa nak dibuat, macam mana nak senyum, mana nak jalan, pandailah. So kita pun macam buat benda tu tak ada rasa kekok atau kaku, boleh macam buat naturally. So gambar tu turn out to be cantik, positif. Sangat recommended, seronok, best, hasil kerja yang cantik. So far saya sangat puas hati lah, boleh ambil mana yang nak.